Assalamualaikum guys. So hari ni hari ke-11 lockdown. Aku akan sambung buat set B. Okay, set B. Kita siap. Kita akan sambung set B. Alright guys, selesai. And let's that's it guys. Okay, dah siap. Dua-dua. So, ini A. Ini B. Okay. Tapi yang set B, dia ada balance. Ini. So, ini tak pakai lah. Disclaimer. Okay. Ni mainan lama. Aku jumpa je kat dalam almari sebab kemas-kemas. So, aku memang tak keluar rumah. And barang-barang dapur semua cukup lagi. Okay, so nanti kalau dah tak cukup baru aku keluar. So, ingat guys, stay at home, selalu bersihkan tangan. Kalau keluar balik mandi dulu. Okay, pakai sarung tangan, pakai mask. Okay, dan jangan lupa lah sentiasa bawa sanitizer. Alright. So, kita jumpa kat video lain. Take care guys. Peace yo. Assalamualaikum.